Digini sih. Bangga, men. Aduh, Siki lagi bangun menang tadi. Hoya, hoya, nama saya Bang Teruan. Dengan hari ini kita akan main Minis Bus Chai. Kalau anda suka dengan video-video Bang, bagi like, share, follow, dan subscribe. Kalau tak suka pun unsubscribe bila-bila masa. Tanpa membuang masa, kita teruskan pada permainan kita. Oke, kita di mana nih? Oke, nak mula dah, nak mula. Oh, siapa Giant? Fufu 2, 3, 4, 5, 6. Oh, ini bukan kawan kita jadi Giant. Oh, ada baru nampak Zul lah tadi. Mana Zul? Hai Zul. Wih, ada Gagasi lah. Ada Gagasi, macam mana nak sembunyi nih? Sembunyi. Lah, mati. Bobo Boy mati. Alah, kesian. Cara kita nak sembunyi ini di sini ya Zul, di sini ya Zul. Oke, bangun kawan Zul ya. Ya tak sas pun kita sini tak sas. Terujuk bangun apa benda sih? Bangun lari lah, bangun lari. Itu tuh dia lontol barang lah. Siapa mati lagi? Apa nih? Ada vent. Ini vent nih untuk apa? Tiba-tiba sini punya bang. Ada bangun di sini dah. Tempat tadi ya. Alamak. Zul. Zul. Hati-hati Zul. Teleport. Okay. Van ni teleport. Okay. Zul dikejar. Mati ya Zul. Alah. Zul mati. Aduh, pandai lah killer dia ni. Ini siapa ni? Ini siapa ni yang kawan atas ni? Siapa di atas ni? Alamak, dia datang lari. Ya. Selamat. Selamat. Pandai lah dia. Coba bangun sini ya. Hai. Tengok apa tu? Tengok apa tu? Sini ya. Sini. Wah, mati dia. Sinilah, kejarlah sini. Kejarlah sini. Asal dia tak kejar orang ni. Dia tak buta ke apa ni Giant dia ni. Datanglah sini Giant. Apa dia buat situ? Hai Giant. Syah. Dia kena. Dia kena. Weh, ada cooldown lah. Aduh. Ada cooldown pula. Dia tak nampak lagi. Weh, menang kita. Weh, menang. Tak kena. Tak kena. Tak kena. Tak kena. Ada. Lucu lah betul. Orang yang sama kan tadi? Tak. Bukan yang sama. Dia buat apa ni? Macam dirinya tapi bukan diri. Dan apa? Hai. Tak kena. Alamak. Sembunyi. Alamak. Yo, Abang Griffith, tolong. Apa dia buat ni? Alamak, Abang Griffith lari. Lari. Zul lari. Is lari. Hati-hati. Alamak. Bobo dikejar. Alah. Bobo mati. Aduh, lucunya. Angkat sini. Dia lontar siapa di bawah ni? Wah! Weh! Tak kena. Tak kena. Tak boleh lah. Alah, Is dipukul. Mati ibu. Alah, mati kesian. Okey, bangun diam-diam sini. Alah! Dah Zul mati, Ninja ibu. Kita pindahlah tempat. Okey. Asal tak berubah ni tempat. Weh. Asal deh. Weh, sabar. Dah, sikit lagi bangun mati. Oi. Ya, tak kena. Emang dah. Tak kena. Nah, habis masa dah. Wee. Masih hidup.
Masih dong. Bye. Bye. Bangun di. Bangun mati lah sekarang. Lah salah. Bangun lah saat bangun mati. Harap-harap bangun lah. Oh, Zul jadi giant. Zul jadi giant. Aduh. Okay, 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 okay. Zul jadi giant. Okay, Zio. Okay, macam mana ni kita semuanya macam mana? Ah, tu Zul je besar tu. Oh. Zul buat apa tu? Makan bangun je. Eh tak, jangan makan bangun. Bangun tak sedap. Ni kelas. Eh apa Zul? Diam-diam je tu. Oh, hai Zul. Ah, siapa tu? Siapa tu? Membantah mati. Okay. Aduh, kesian membantah. Hey, Zul, Zul datang, Zul datang. Oh, tidak ada ingat cendera datang. Hey, Zul, hai Zul. Hai Zul. Hey. Aduh. Ah, Zul, carilah kita. Carilah kita. Wow. Sini lah Zul, sini. Wih, ada pembaris. Pembaris, wih. Eh. Eh. Wih, jangan mati, Is mati. Alah, Is mati dah. Okay, kita sembunyi, kita sembunyi. Lah, semua diincaknya dengan Zul. Okay, okay, kita coba main sikit. Wih. Hai Zul. Sini lah Zul. Ha, kita main tolak. Hai Zul. Ha. Hai Zul. Sini. Mari. Okay, kita sembunyi sini pula. Hai Zul. Hai. Nampak. Wui. Bye Zul. Sikit lagi. Okay. Dia kejar makan. Tidak, 12 dah. Tak kena. Aduh, sakit cok. Sakit. Aduh. Sakit dah. Ya. Ha. Dia gini. Ya. Zul. Tidak. Bangun mati. Tekan Zul. Zul bunuh bangun kan. Aduh. Sikit lagi bangun menang tadi. Ah, map baru ni. Oh ya. Ni map apa ni? Masa kita sini ni? Ni tak apa-apa ni. Oh. Giant je yang boleh masuk. Oh. Kita sembunyi di sini. Okay. Check it lah. Alamak. Abang Griffo tu. Halo. Gak ada siapa Abang Griffo. Aduh. Is. Oh. Is mati. Ah. Ah. Dia buka pintu. Hai. Okay. Panik apa buka pintu ni. Ah. Oh. Sikit lagi mati. Ah, dia di luar aja. Ya bagi repot tu. Dia nampak. Alah. Ya pun. Dia nampak kita. Macam mana bagi repot tahu eh? Tidak. Buka. Tak ada apa. Bagi pun. Kau bagi repot. Aduh. Mana bagel? Bagi repot terdapat. No. Buzul. Bobo di atas eh. Eh, ganas ni abang repot ni. Okay. Okay. Selamat. Ada. Hai Abang Grapefruit. Buat apa tu? Abang Grapefruit. Sini ya. Dia buat apa tu? Banget tak tahu. Abang Grapefruit. Sini ya. Alah. Siapa mati tu? Faris mati? Dia nampak Abang Grapefruit. Ya. Dia nampak. Sikit lagi. Tidak. Tidak kena. Ya. Ya.
jangan. Woi, lihat balik aja, lihat balik. Lihat balik. Oh, bagaimana menang nih? Bagaimana menang? Bagaimana menang? Sikit lagi, sikit lagi. Ah! Aduh. Ah, mana Bang Grepa? Ayo Bang Grepa, bye. Lagi mati. Hebat juga lah Bang Grepa, terbaik lah, terbaik, terbaik. Haha, apa ya? Apa ini? Ah, tuh es besar tuh Gagasi. Ah, tuh tuh tuh. Ah, tuh. Oh, dikejar, weh. Is apa tuh? Tahu kan sampai? Ais, apa ini Facebook apa ini? Bungonya mati terus. Bungonya siapa suruh kita dekat ya? Bungo lah bang. Aduh. Ate, okay, siapa kali ini? Bangun, panggil lah peluk bangun. Oh bangun top, bangun jadi giant. Bangun jadi giant. Bangun jadi giant. Okay, akhirnya bangun jadi giant. Oh okay. Bangun semua, 8 saat. Okay, akhirnya bangun jadi giant. R untuk trigger, C untuk button. Apa ni? Okay. Ambil kau. Ambil tu. Apa tu? Ambil kau. Bangun jadi giant kali ni, ambil kau. Tak kena lah semua. Semua tak kena. Ambil kau. Sakit kan? Lagi kau. Lagi. Mana? Siapa yang sembunyi sini? Oh ini apa ni, ada patung ni. Pyuuuuri. Budak-budak ni lah. Ni kena kena ni. Ambil kau. Mana ada? Mana? Ambil kau. Ambil lagi. Sekena. Mana? Mati kena injak eh. Kena injak. Mana lagi? Ini Zulat. Apa dah pasal ni? Saya nak balik ni. Sekejap. Apa ni? Siapa di dalam ni? Ada orang dalam? Hai. Orang apa tu? Orang apa tu dalam tu? Kenapa ada bangun tak bergerak ni? Apa kerepa? Mati! Hai? Mana dia ni? Hilang! Weh, bangun terbang ni! Tiba-tiba bangun terbang. Siapa di sini? Assalamualaikum. Halo. Apa ni? Tak kena ya? Okay. Storm. Tak kena ya? Masalah tak kena? Tak kena juga. Bangun nak kalah dia ni. Tipu lah game ni. Mana korang nak sembunyi? Apa dia? Boboi di sini. Boboi sini. Ambil kau. Ambil kau. Boboi lagi. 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 Sikit lagi. Boboi. Mati. Boboi mati. Mati. Boboi. Asal dia tempat dia sembunyi ni. Tak guna. Aizal. Mati semua. Aduh. Okeylah, sampai di sini aja video Bangau untuk hari ini. Kalau anda suka dengan video-video Bangau, bagi like, share, follow dan subscribe. Kita jumpa lagi untuk video akan datang. Bye semua.